Tiệt sao mà lui. Tao bắt nó từ lọc, bắt nó từ lọc. Ở đâu nó thở vào đó. Đó gìn đâu. Gìn là cái area của nó. Mình muốn sử dụng khẩn đi. Này, ta phụ lọc. Thì xem khẩn đi, khẩn đi. Ini kan dah betul, dah aduk betul betul. Betul, ini betul. Fadil, kami duduk di sini. Aku yang duduk di sini. Betul, betul, betul. Betul, betul. Ini mana? Hah? Ini Fadil ni tiga ramai orang. Boleh boleh pergi. Ini. Ada malu video lagi. Ready, one, two, three. Berapa? Kita mana baru? Soalan jemala. Ah. Ini Fadil ni pasti. Malu. Aduh, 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 Ait pun deh. Ejek pun mana? Ejek mana? Ayo. Apa ni? Ejek. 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 Ini tu itu putih kan? Putih deh. Betul. Ini kami ni bu. Ini mata kami ni. Tapi ini kita dah kamera sambil nak ni, nak itu lagi. Ini kita dah dah.